Alright, hari ni saya nak review sikit kereta Red 7 ni, Rocket Bunny. So, jom kita tengok apa ada dalam. Okay, kereta ni dia pakai enjin 13B, enjin besar juga. Kita dyno kereta ni kita dapat dalam 500 HP juga. Okay, untuk kita buat daily car, so tak laju sangat, tak slow sangat, just ngam-ngam. Okay, what's up guys? Hari ni kita nak buat review sikit kereta Red 7 ni, selalu kita bawa je. So hari ni kita nak tunjuk sikit korang apa rasa dalam kereta ni. Let's go.